Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday untuk Saodah Bakar. Cik Oda. Okey, hari ni kita layan dia macam permaisuri di Ian Beauty Sanctuary Subang. Okey. Saujana utama. Terima kasih sangat, ya Allah. Terima kasih. Cantiknya warna tenang hijau. Terima kasih. Sedikit ucapan. Terima kasih. Tak tahu nak cakap apa. Rasa sangat gembira, bahagia. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Kim, terima kasih Zali. Terima kasih sahabat saya. Terima kasih banyak. Okay, gambar. Okay, gambar pula.